Interpol tolak notis merah India untuk Zakir Naik. Mengulas desakan P. Ramasamy dan koncon-konconnya itu supaya pendakwah India, Dr. Zakir Naik diusir, Tun Dr. Mahathir dipetik bernama berkata, "Kita tidak selalunya terpaksa ikut kehendak orang lain. Kita kena tentukan sebab-sebab kita respon kepada mana-mana desakan sama ada dia mengikut undang-undang ataupun tidak. Kalau tidak, ada orang akan jadi mangsa." Nampaknya Ramasamy semakin berang dengan kenyataan balas Tun Dr. Mahathir. Bagaimana kalau JOLO bersembunyi di India? Saya yakin kerajaan Malaysia mahu India menghormati perjanjian ekstradisi antara kedua negara, katanya di Petik Malaysia Kini 10 Julai 2018. Kenyataan Ramasamy sebagai timbalan Ketua Menteri II Pulau Pinang mengambil JOLO sebagai analogi adalah amat tidak bertanggungjawab. Adakah wujud notis merah Interpol untuk Zakir Naik seperti notis merah untuk JOLO? Jawapannya, tidak ada. Pihak berkuasa India pernah memohon kepada Interpol untuk mengeluarkan notis merah terhadap Zakir Naik pada 19 Mei 2017. Namun, Commission for the Control of Interpol Files atau Suruhanjaya untuk Kawalan Fail Interpol dalam persidangan sesi 102 yang diadakan pada 24 hingga 27 Oktober 2017 telah membatalkan pengeluaran dan pendaftaran notis merah yang dipohon oleh India. Menurut Peguam Hanif Khatri, pada asasnya, India berhak untuk meminta negara lain seperti Malaysia untuk menghantar pulang individu yang dikehendaki di bawah sistem keadilan jenayah negara berkenaan. Notis merah daripada Interpol tersebut membolehkan Malaysia menghalang pergerakan keluar masuk individu yang terbabit dari Malaysia sehinggalah permohonan rasmi ekstradisi untuk memohon penghantaran pulang individu itu ke India dapat diproses oleh pihak berkuasa dan mahkamah di Malaysia, juga menurut prosedur dan undang-undang yang sedia ada, kata Hanif. Hanif melihat kebanyakan pendapat yang mahu Zakir Naik diusir adalah berteraskan tuduhan pihak luar yang diterima bulat-bulat oleh mereka bahawa pendakwa tersebut terlibat dalam kesalahan keganasan, jenayah pengubahan waharam dan hasutan yang membawa kekacauan terhadap agama selain Islam. Persoalan yang wajib ditanya oleh kesemua rakyat Malaysia yang prihatin adalah adakah tuduhan pihak-pihak terbabit yang dilemparkan terhadap kerajaan Malaysia dan pihak berkuasa Malaysia itu satu tuduhan yang berasas ataupun cuma tomahan membabi buta yang kosong soalnya. Hanif juga mempersoal tindakan sesetengah pihak yang begitu obses mengkritik kerajaan Malaysia berhubung dengan isu Zakir Naik. Apabila pihak penguat kuasa jenayah antarabangsa seperti Interpol sendiri tidak berpuas hati berkaitan prosedur dan sokongan fakta berkaitan permohonan kerjasama pembanterasan jenayah antarabangsa ini, maka sememangnya adalah tidak adil untuk pengkritik secara salah menuding jari terhadap kerajaan Malaysia berhubung ketiadaan tindakan yang diambil berhubung kehadiran berterusan Zakir Naik di Malaysia, tegasnya. Pada 9 Januari 2018, satu tribunal rayuan untuk Akta Pencegahan Gubahan Wang Haram di India yang diketuai Hakim Mahmohan Singh telah mengeluarkan perintah untuk menghalang Enforcement Directorate iaitu pejabat pengarah pelaksanaan di India daripada melucutakan aset Zakir Naik yang telah dirampas kerana siasatan berkaitan tuduhan jenayah penggubahan wang haram. Menurut Hakim Mahmohan, pihak pendakwa telah gagal menunjukkan bukti prima facie atau kenyataan yang mengaitkan Zakir Naik dengan keganasan. Hakim juga mempersoalkan mengapa hanya aset Zakir Naik yang mahu disita, bukan aset pemimpin Asaram Babu yang juga menghadapi tuduhan jenayah, lapor CNN News 18, sebuah portal berita India. Hanif bertanya bagaimanakah kerajaan Malaysia boleh bertindak terhadap Zakir Naik berhubung tuduhan yang dilemparkan terhadapnya, sedangkan pihak berkuasa kehakiman India sendiri tidak puas hati dengan tahap bukti yang ditampilkan oleh pihak siasatan India terhadap pendakwa tersebut. Mengenai taraf penduduk tetap Zakir Naik, Hanif menjelaskan beliau telah memperolehinya sejak 6 tahun lalu sebelum wujud pelbagai tuduhan terhadapnya. Amat menghairankan apabila tidak putus-putus Ramasamy mempersoal tindakan Tun Dr. Mahathir tidak mengusir pendakwah kontroversi Zakir Naik. Amat jelas bahawa Ramasamy ingin mendapat pujian politik daripada masyarakat India di Malaysia dan India berkaitan isu Zakir Naik ini. Berhentilah menimbulkan isu yang menjejaskan keharmonian masyarakat di Malaysia. Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau!